Okay. Lepas kita nak main birthday Hazri Ismail pula. Hari ni kita birthday kena Hazri Ismail. Kena mengucapkan tau. Tahu tak? Suka orang ke bau ke? Ada lah. Aku ada kerja tak buat salah, tak buat masalah. Okey, aku suka. Asal aku tak. Hei kau! Thank you.
いるです。気持ちいいな。Terus. Sekarang pukul 10:55.
Sikap pukul 10:58. Alright, when it is. For the lot. I think it was this. I guess. Question. Hey, okay. For the Lord we shall fall. Mm-hmm.
Sekarang pukul 11.04 pagi.
the storm. Pukul 11 pagi. Thank you.
Sekarang pukul 11.07 pagi. Okey. Oi. Okay. Kalau aku tunggu di sini. Oi. Guys, kalau korang nak beritahu dia ke mana macam. Oh! Eh! Apa ni? Guys, so... Sekarang pukul 11.21 pagi. Thank you.
see this. Terindahnya. Sekarang pukul 11.24 ni. Oh, apa ni kajak? Oh, gak boleh. Mm-hmm.